Hai, khabar korang semua. I'm so sorry, lama tak keluar video ni. Okay, so hari ni guys, macam saya sajikan dengan korang semua, iaitu hari ni saya akan membuat, iaitu apa nama dia tu? Tutorial. Tutorial cara pasang CarXtreet dekat iOS. Yeah. Macam mana kita nak pasang CarXtreet dekat iOS untuk Android, para pengguna Android. I'm so sorry, saya tak dapat nak buatkan untuk korang semua. Tapi ni InsyaAllah saya akan review salah satu game yang Syah main. Dia boleh modification kereta, boleh tukar warna, boleh boleh customize kereta lah senang cerita. Tapi itu pun adalah version beta kan. Tapi itu boleh main dekat Android. Nanti saya akan buat, okay. Dapatkan video kali ni sebanyak 100 like, okay. Seperti biasa saya akan minta 100 like saja sekarang. Tak dapat ke dapat ke tak kisah, yang penting 100 like juga. Kalau dapat dekat video kali ni, korang memang the best. Dan kalau tak dapat, dapatkan juga macam tu. Okay, so tanpa banyak bacot lagi kot. Tanpa banyak bercakap lagi. Okay, sebab saya pun dah agak lambat sekarang ni. Okay, nak record ni dah lambat sepatutnya. Okay, so tanpa berlama-lama lagi, let's go kita masuk ke dalam saya punya phone. And let's go kita akan buat cara pemasangannya. Let's go guys. So kita dah masuk ke dalam siapa punya home page, siapa punya phone. Okay, so untuk para pengguna iOS, yang pertama sekali korang terus pergi dekat App Store. Okay, so sebelum korang lakukan benda ni, okay, actually kalau korang search dekat korang punya ni, tapi ni actually saya dah tukarkan dekat bahasa Rusia tau. Sebab tu bila saya cari CarXtreet, okay, kita cari sorry guys, typo guys, tu ada B pahal lah eh. Sekejap guys, siapa jawab saya buang ya. CarXtreet. Okay, bila saya cari CarXtreet, dia akan keluar tu CarXtreet atas sekali. Tapi bila korang, sebelum korang lakukan apa yang saya lakukan, dia tak akan keluar. Korang search CarXtreet, dia akan keluar CarXtreet Racing 2 ID tu kan, akan keluar yang benda tu. Dia tak akan keluar CarXtreet. Okay, so macam mana guys? Korang nampak tak gambar profil korang? Okay, yang dekat tempat kotakkan tu. Ah, dekat situ. Korang tekan, and then korang tekan dekat korang punya nama tu lah, gambar profil korang tu. Korang tekan. Okay, dia akan loading. Dia akan masuk ke bahagian setting. Tak silap saya. I don't know, I lupa dah. Saya dah lupa dah guys. Oh, dia pakai Face ID dah pula. Okay, so saya censored bahagian saya punya apa tu. I'm so sorry. Okay, so at the second, kita pergi dekat bahagian country atau region. Okay, kita punya tempat ataupun negara kita lah. Korang tekan dekat country atau or region. Macam tu lah. Kita belit juga nak speaking ni. I'm so sorry guys. Okay, so dia akan keluar ada beberapa list kat situ. Ni dia, change country origin. Tekan je. Lepas tu korang cari Rusia. Okay, jangan cari negara lain, okay. Cari negara Rusia saja. Mana Rusia? Tu tempat saya ada tanda. Actually saya dah pakai Rusia ni dah, tapi tak apalah. Okay, korang tekan dekat bahagian Rusia. Lepas korang dah tekan bahagian Rusia, dia ada keluar beberapa list. Dekat sini korang term and condition, korang just agree saja. And agree. Dia tak ada efek apa-apa guys eh. Kalau nak ubah lagi, pergi dekat country, ubah bahasa Malaysia ke apa ke, and done. Korang dah boleh apa balik dah. Okay, dekat sini bahagian atas sekali, dekat payment method tu, dia ada card, credit, debit card, mobile phone dan juga non kan. Korang tekan yang bawah sekali, iaitu bawah mobile phone, iaitu non. Tak perlu ada apa-apa pun. Okay, dekat sini korang kena fokus betul-betul. Ya, dekat sini korang kena agak fokus sikit. Okay, dekat bahagian street ni korang tulis Rusia. Okay, dapat. Dan dekat street yang street ada 3 kan, korang tulis yang atas sekali saja. Yang optional tu tak perlu diisi pun. Dua optional kan. Korang terus skip ke bahagian city. Bahagian city pun korang tulis Rusia juga. Untuk postcode sendiri, korang tulis 101 100. Ya, macam ni. Ya, banyak saya ingat. Okay, 101 100. Korang kena ingat, okay. Untuk dekat mobile ni, korang just ikut saja 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
macam itu saja guys. And then korang dah boleh next dan korang dah settle. Dah settle macam tu saja guys. Yang penting korang kena ingat yang ni. Bila dah settle macam ni, okay, dah settle, korang dah isi semua dah, korang just tekan next saja. Okay, siapa dah agak-agak lupa juga dekat bahagian postcode tu tadi. Tapi bila dah settle, and korang just tekan done, and korang just refresh je lah korang punya phone. Lepas tu korang pergi search, korang pergi dekat bahagian search. Lepas tu korang type lah card extract. Lepas tu tekan atas sekali, and done. Dia akan keluar seperti ini. Macam tu saja guys. Ini no fake, okay. Ini bukan tipu apa. Dia punya size pun 3.9GB. Actually tak besar pun. And kalau line korang okay, dia cepat lah download, serius. Macam pun waktu tu try download, saya ingatkan lama nak kena tunggu kan. Tapi memang sangat kejap. Macam tu guys, okay. So saya harap this tutorial boleh buat korang bermain game kat Rise Street ni lah. Untuk bahagian mod sendiri belum lagi. Nanti saya akan ajar korang juga untuk yang kat Rise Street mod punya. Itu pun akan datang jugalah. Okay. Nanti in the next video saya akan fokuskan dekat bahagian Android pula. Lepas bahagian Android, nanti mungkin baru saya akan berpihak ke arah kat Rise Street mod pula lah. Okay, so thanks for watching this video guys. Sorry untuk video kali ni agak pendek sikit. Okay, sebab saya pun buat tutorial saja, saya tak main apa-apa pun. And then nanti korang just download sajalah, ataupun get saja that game. Ini free, okay. Free sahaja. Korang boleh main, korang boleh main lah kan. Tak kisahlah korang nak main online ke offline ke, dua-dua pun boleh. Okay, so thanks for watching this video. Don't forget to subscribe to channel Teron, notification bell. I see you tomorrow, I see you in the next video. Peace to Teron, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.